nak buat cara untuk aktifkan OTG daripada phone OPPO F7. So masuk ke bahagian setting dan pergi kepada additional setting dan lihat ada OTG connection dan kita boleh onkan dia dan anda boleh hubungkan dengan OTG pen drive anda di dalam handphone OPPO F7. Dan itu saja tutorial. Sekian, terima kasih.